tahunnya sudah majlis penyerahan sumbangan daripada tabung solidariti bersama Selangor FC yang telah kita gerakkan pada 26 Jun yang lepas sehingga tengah malam semalam. Jumlah kutipan secara keseluruhannya kita serahkan sepenuhnya kepada pihak Selangor FC untuk mereka gunakan dan manfaatkan bagi mendapatkan keadilan lah berkaitan dengan keputusan daripada pihak MFL terhadap Selangor FC baru ini. Secara hormatnya kita nak mengumumkan senarai beberapa penyumbang-penyumbang terbesar yang telah menyatakan komitmen untuk menyumbang kepada tabung solidariti bersama Selangor FC. Yang pertama, Puan Jamaliah binti Jamaluddin, Esko Kesihatan Negeri Selangor. Setengah bulan. Yang bersama, yang tak dapat bersama pada hari ini, ada dua juga dah bersedia nak menyumbang, iaitu Tuan Chiong Kian Yong, Ahli Dewan Negeri Kajang atau David Chong. Dah sumbang lah, tapi dia tak dapat sama kat sini. Dengan Tuan Parakas, anak lelaki Sampu Naden, ini juga telah menyumbang, tapi mereka tak dapat bersama. Dan bersama selain Adun dan Esko, kita juga mengucap terima kasih kepada yang berbahagia, Dato' Haji Fauzi bin Muhammad Yatim, Dato' Bandar Majlis Bandaraya Shah Alam, yang telah menyumbangkan sumbangan yang besar, RM10,000 lebih. Dan yang kedua, yang berbahagia, Dato' Haji Ramli bin Muhammad Tahir, Pengarah Urusan KDB Waste Management, sumbangan RM10,000. Dan insyaAllah saya percaya ini yang telah confirm menyampaikan sumbangan. Secara keseluruhannya, tabung solidariti bersama Selangor FC telah berjaya mengumpul RM76,490.06. Dan hasil daripada sumbangan yang kita kumpul pada hari ini akan kita serahkan 100% kepada pihak Selangor FC bagi membantu pihak mereka memperjuangkan keadilan mereka di peringkat tertinggi atas keputusan yang dibuat. Di sini saya percaya bahawa sukan boleh menyatukan kita, dan sukan juga boleh mengajar kita erti fair dan juga keadilan.